Okay, sekarang ni aku tak tunjuk cara macam mana kita nak connect DJI Osmo Action 5 dengan DJI mic ni. Sekarang ni dia dalam condition connect dengan kita punya receiver ni, DJI punya receiver. So kita nak test connect dekat kita punya Osmo Action ni. Tarik bawah, setting wireless mic. Okay, so kita try STX suatu dulu lah. Nampak ni, tekan butang, dia kata sini, press and hold the record button until turn solid blue. Then press and hold linking button biru ni until blue quickly. Okay, so kita tekan sini dulu sampai kali biru. Turn biru dah kan? Okay, turn biru dah. Lepas kita tekan record button ni. Then sekarang ni kita tekan linking button ni lama-lama. Atas button on off ni. Sampai dia blinking blue. Okay, tunggu sekejap. Dia pun, itu dia 40% remaining. Confirm. Okay, sekarang ni kita dah ada. Hello, check, test. Kita dah ada satu TX mic, TX1 ni, transmitter. So, contoh kita nak connect lagi satu kan, tekan dekat sini. Ikut arahan dia sekali lagi. Tekan ni, record button ni lama-lama sampai dia keluar warna biru. Sorry, kena on dulu. Okay, sekarang ni hijau kan? Hijau ni kena dekat receiver sini. Kita tekan button recording ni lama-lama. Biru. So, lepas tekan, lepas keluar biru ni, tekan button link ni lama-lama. Okay, tunggu jap. Tada! 40% juga. So, kita ada dua mic, dua transmitter pergi direct dekat DJI Osmo Action 5 ni. Tak perlu guna dia punya receiver. Nice kan? Tu yang best tu. Kalau kita circle dalam satu ekosistem yang sama, boleh buat macam ni. Memang terbaik. Macam Apple lah. Lebih kurang macam Apple. Okay lah, itu saja untuk video kali ni. Hope this help untuk korang yang cari macam mana nak connect mic ni dekat sini, dekat Osmo Action ni. So aku nak try macam mana kita nak back semula connect dekat sini, dekat receiver ni. Most probably kita akan pakai satu saja. Okay, sekarang ni kita tengok tak ada connect langsung. So kita akan tekan butang record ni. Okay, sampai tekan hijau. Okay, hijau. Dia terus auto connect dekat sini, dekat receiver ni. Ni pula lagi satu hijau. Lama-lama dekat button record. Simple. Okay, kat sini dia apa? Tak ada, sekarang dah hilang dah. So kita tekan lama-lama butang record ni, dia biru. Dia tak keluar. Oh, tak ada. Ya kan, dia automatik keluar sini. So kena reconnect balik lah. Okay, so kena reconnect balik dekat Osmo Action ni. Kalau kat sini, kita tekan je butang ni, record ni, jadi kali hijau, dia automatik kembali kepada receiver ni. Tu dia. Okay lah, simple je, senang je. Okay guys, itu saja. Thanks for watching. Bye bye.